Selamat datang ke Nasi's Kitchen. Resipi kali ini ialah sup bawang Perancis atau French onion soup. Sup ini dibuat dengan bawang holland yang dimasak perlahan-lahan sehingga lembut dan pada saya antara masakan sup barat yang paling sedap. Jika dimasak dengan cara yang betul. Jom kita ke dapur. Bahan utama yang kita perlukan ialah 1 kg bawang holland atau yellow onion. Selepas dibuang kulitnya, potong sederhana tebal seperti ini. Kalau kita potong terlalu nipis, bawang akan hancur kerana kita perlu masak bawang untuk masa yang agak panjang. Proses masak bawang inilah yang akan menentukan sama ada sup kita akan sedap ataupun tidak. Resipi lengkap dengan bahan-bahan ada di website baru kami di nasiskitchen.com. Panaskan sedikit minyak zaitun dalam periuk, lebih kurang 50 ml. Bila dah panas, masukkan ke semua bawang yang telah dihiris tadi. Jangan risau kalau nampak macam banyak sangat bawang. Bila dah selesai kita goreng bawang, akan tinggal lebih kurang 25% saja. Nak masak sup bawang, kena banyak bersabar kerana akan makan masa. Kita perlu masak bawang dengan api yang perlahan sahaja. Tambah 1 sudu kecil garam untuk mempercepatkan proses masak. Garam akan menarik keluar air dari bawang dengan lebih cepat. Bila bawang mula layu dan berwarna kuning, tambah 1 sudu besar mentega. Masakan Perancis pada amnya memang wajib ada mentega. Gaulkan supaya mentega cair sepenuhnya. Jangan risau kalau ada nampak kerak berwarna perang di dalam periuk. Ini biasa. Kikiskan seperti ini. Kerak perang ini namanya fond dan cair dengan perisa. Bawang akan mula bertukar menjadi warna perang muda. Kacau, jangan tak kacau. Bila dah berwarna perang begini, kita tambah 2 ulas bawang putih yang dicincang. Jangan ada yang tertinggal. Tumis untuk 1 hingga 2 minit. Sekarang kita tambah 3 cube pati lembu yang dilarutkan dalam 200 ml atau 1 cawan air panas dan gaulkan. Ambil kesempatan ini untuk melarutkan semua kerak-kerak yang tertinggal. Proses ini dinamakan deglazing, satu teknik yang biasa digunakan dalam masakan barat. Tambah 1750 ml atau 7 cawan air lagi dan besarkan api sehingga mendidih. Kecilkan api dan tambah 1 daun salam. 2 sudu besar sos Lian Perrins. 1 sudu besar kicap manis. Setengah sudu kecil Italian herbs dan 1 sudu kecil lada hitam. Lebih pun tak apa, ikut selera masing-masing. Akhir sekali, setengah sudu kecil garam atau secukup rasa. Sup dah siap untuk dihidangkan. Biasanya, sup bawang atau onion soup dihidangkan dengan roti bakar berkeju seperti ini. Caranya begini. Ambil sekeping roti sandwich dan gunakan bekas hidangan sup atau ramekin untuk terapkan bentuk bulat penutup roti. Ceraikan bahagian tepi seperti ini. Isikan bekas sehingga hampir penuh seperti ini. Dan tutupkan dengan kepingan roti. Letakkan 1 lapisan keju yang diparut. Saya gunakan campuran keju cheddar dan mozzarella. Sekarang kita bakar dalam ketuhar panas pada suhu 250 darjah Celsius sehingga keju menjadi cair.
Taburkan sedikit herba segar jika anda suka, kucai dan bawang, parsley. Di sini saya gunakan herba sage. Hati-hati bila makan sup ini sebab ianya sangat panas. Sila subscribe di YouTube dan follow di Facebook dan Instagram. Resipi lengkap dengan bahan-bahan ada di website baru kami di nasiskitchen.com. Selamat mencuba!